Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilma warzuqni fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah muslimah di Masjid Asy-Syafa'ah? Sihat semuanya hari ini? Macam mana kita? Dah bersedia untuk mengikuti pengajian kita pada hari ini? Mestilah sudahlah kan. Kalau tak, takkanlah duduk dekat depan laptop, depan smartphone masing-masing, betul tak? Ke nak tunggu petang lagi sikit baru nak tengok? Ke malam? Ke esok lusa baru nak tengok? Okay. Tak apalah ya. Nak tengok bila ke, nak on time ke apa, itu terpulang pada diri masing-masing. Yang penting kesungguhan untuk belajar itu terus ada pada ataupun ada dalam diri kita. Baik muslimah, pada hari ini insya-Allah kita akan masuk kepada perbincangan akhirnya berkenaan dengan hadis kita yang ke-50. Kan, hadis kita yang ke-50 kita bincangkan berkenaan dengan keutamaan zikir. Kita sudah membincangkan berkenaan dengan hadis ini dalam, tak silap saya nak dekat 6 sesi ataupun 6 kalilah ya perjumpaan kita membincangkan berkenaan dengan hadis ini. Dan hari ini saya nak simpulkan apa yang ada di dalam perbincangan kita selama beberapa sesi. Namun, sebelum kita simpulkan tentang hadis ini ataupun kita nak selesaikan perbincangannya, kita perlu lihat kepada perbincangan yang berikutnya terlebih dahulu untuk kita memperincikan berkenaan dengan bagaimana kehidupan seseorang boleh dilihat berzikir kepada Allah pada setiap hari. Pada minggu lepas, tak silap saya, betul lah, kita bincangkan berkenaan dengan zikir bangun daripada tidur. Kemudian ada beberapa zikir yang telah saya kongsikan ketika setelah kita melaksanakan solat subuh. Baik muslimah, sekarang ni lepas kita melaksanakan solat subuh kita, betul tak? Kemudian kita ada aktiviti-aktiviti lain yang kita buat dalam kehidupan kita. Jadi kita panggil sebagai our daily activities lah kan, aktiviti harian kita. Yang mana bila kita lihat nanti kan dalam perbincangan ini menunjukkan bahawa bila lepas saja kita membaca zikir pagi kita dan kita mulakan aktiviti harian kita di waktu pagi itu, terus-terusan kehidupan kita tidak berhenti daripada berzikir kepada Allah. Okay, tidak berhenti daripada berzikir kepada Allah. Bahagian ini ataupun perbincangan ini kita akan mulakan daripada muka surat 443. Okey, sila lihat halaman 443 yang mana seorang Muslim akan membincangkan berkenaan dengan seorang Muslim berzikir kepada Allah siang dan malam. Tetapi bagaimana? Bagaimana keadaannya? Baik, pada muka surat kita 443 ini ya Muslimah, cuba cari perenggan yang ke 1, 2, 3, 4. Kita akan masuk pada perenggan yang keempat yang bermula dengan perkataan yang pertama. Yang pertama sekali. Okay, yang pertama sekali dilakukan seseorang di waktu malam dan siang hari dari kemaslahatan agama dan dunianya, yang umum darinya adalah dimulai dengan berzikir, mengingat dan menyebut Allah padanya. Setiap hari bila kita nak buat apa jua pekerjaan dalam kehidupan kita, ada zikirnya, ada doa yang kita baca. Betul tak? Ada doa yang kita baca. Jadi, kalau kita lihat ya kepada slide kita di tepi itu, disyariatkan menyebut nama Allah dan memanjatkan pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan berikut.
Dalam kehidupan kita, ada beberapa keadaan yang mana bila kita lihat nanti, kita dapati kehidupan kita tidak terpisah, tidak pernah terpisah daripada zikir kepada Allah. Contohnya, kita lihat begini. Ketika kita makan dan minum. Sebab itu bila kita lihat kepada perenggan yang berikutnya di bawah itu, dikatakan kepada kita begini, maka disyariatkan baginya untuk menyebut nama Allah dan memanjatkan puji baginya ketika makan dan minum. Mengenakan pakaian, menggauli isteri iaitu ketika kita bersama dengan pasangan, masuk rumahnya, juga ketika keluar darinya, serta ketika naik kenderaan, masuk tandas dan juga ketika keluar darinya, dan juga membaca bismillah ketika menyembelih haiwan dan sebagainya. Dan apa yang Ustazah letakkan di sini hanya sedikit sajalah ya. Makan dan minum, mengenakan pakaian, keluar dan masuk rumah, kan? Naik kenderaan, masuk dan keluar tandas. Bukankah kita sering baca doa untuk melakukan semua aktiviti itu? Betul tak? Bila kita nak makan, kita baca apa? Okey, di sini sudah sertakan doa. Kata Ustazah, doa sebelum makan ni kita semua tahulah Ustazah kan? Ish, jangan cakap. Ada orang dia tak tahu juga. Sebab tu kita kena revise balik, ulang kaji semula. Kalau kita tahu pun, kita tahu sebelum makan nak baca bismillah tu ya muslimah, hadisnya dapat daripada mana? Okey, hadisnya dapat daripada mana? Adakah kita cuma tahu sebab mak ayah kita ajar kita, cikgu kita ajar kita? Ataupun sebab kita memang tahu makan mesti baca bismillah lah? Tak. Dia ada hadisnya. Sebab tu penting. Kita belajar, kita tahu. Kita buat sesuatu, apa dalilnya? Okey, apa dalilnya? Baik, di sini ya muslimah, ada satu ungkapan ataupun ada sabda Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Abu Daud dengan status hadis yang sahih. Dikatakan Nabi SAW bersabda, "Idza akala ahadukum falyadhkur ismallahi ta'ala, fa idza nasiya ay yadhkura ismallahi fi awwalihi falyaqul bismillahi awwalahu wa akhirahu." Apa kata Nabi dalam hadis ini ya muslimah? Apabila salah seorang di antara kalian hendak makan, ucapkanlah nama Allah Ta'ala. Jadi Nabi perintahkan kepada kita, bila kita ni nak makan, Nabi suruh kita apa? Ucapkan nama Allah. Ucapkan nama Allah itu apa? Maknanya kita baca bismillah. Okey, kita baca bismillah. Jadi itu kita panggil sebagai ucapkan nama Allah. Kemudian Nabi ajarkan kepada kita, dan jika lupa untuk mengucapkan bismillah di awal makan itu tadi, fa idza nasiya ay yadhkura ismallah, jika sekiranya lupa mengucapkan ataupun menyebut nama Allah pada awal kita makan, dan tengah-tengah makan tu baru teringat, lupa baca bismillah tadi, falyaqul. Jadi Nabi ajar kepada kita dengan satu bacaan. Apa dia muslimah? Baca bismillahi awwalahu wa akhirahu, dengan menyebut nama Allah di awal dan akhirnya. Ya, so begitu yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada kita. Jadi hadisnya riwayat Imam Abu Daud dengan sanad yang sahih. Selepas makan mestilah baca Alhamdulillah Ustazah. Takkanlah tak tahu betul, takkanlah tak tahu kita ni kan. Tapi hadisnya apa? Okey, hadisnya apa? Di sini saya letakkan hadisnya supaya kita tahu. Kita lepas makan baca Alhamdulillah itu tadi kan, dapat hadisnya riwayat daripada mana? Maka di sini hadis riwayat Imam At-Tirmizi dengan sanad yang hasan, yang mana Nabi SAW bersabda, "Man akala ta'aman", siapa selesai makan, wa qala, dan dia berdoa, "Alhamdulillahilladzi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah." Biasa baca doa ini setelah makan ke baca Alhamdulillah sahaja? Baca Alhamdulillah saja Ustazah, lepas tu kenyang sendawa, Alhamdulillah dah Ustazah. Okey, baik. Jadi hari ini ada penambahan di belakang itu saya letakkan. Bukan saya letakkan, Nabi SAW ajarkan kepada kita. Mungkin ada antara kita yang dah biasa baca, tapi ada yang memang tak pernah tahu. Seumur hidup inilah Ustazah baru saya tahu. Okey, Alhamdulillah kalau baru tahu.
Okey, di sini kita dapati Nabi ajarkan kepada kita dengan satu doa yang mana kita baca setelah kita selesai makan. Dalam doa ini, ia merupakan zikir dan puji kita kepada Allah. Alhamdulillahilladzi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Bahasa yang warna biru ya muslimah. Okey, terjemahannya juga warna biru saya letakkan supaya tidak confuse. Takut nanti kan bila dia confuse, dia baca yang bahasa Arab semua dia baca. Padahal tak semua itu. Bukan semua itu doanya. Yang warna biru sahaja. Okey, Alhamdulillahilladzi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Maknanya apa? Segala puji bagi Allah yang telah memberi makanan ini kepadaku dan yang telah memberi rezeki kepadaku tanpa daya dan kekuatanku. Apa kata Nabi? Mereka yang membaca doa ini setelah dia makan, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Akan diampuni dosanya yang telah lalu. Insya-Allah tabarakallah muslimah. Hanya kita membaca doa setelah kita makan tu kan tadi, Allah ampunkan dosa kita. Masya Allah tabarakallah. Rahmat dan kasih sayang Allah terhadap hamba-Nya begitu luas sekali. Benda yang simple, perkara yang begitu mudah sangat, tapi bila kita buat, Allah berikan dengan satu ganjaran, iaitu Allah ampunkan dosa kita yang telah lalu. Lepas makan kita baca doa ini, Allah ampunkan dosa kita yang telah lalu. Kita nak ke tidak? Of course kita nak. Kita nak kejarkan itu muslimah dalam hidup kita. Jadi sebab itu, bila kita beramal, bila kita buat sesuatu, kita tahu apa dalilnya, apa yang Nabi ajarkan, kita tidak akan melepaskan peluang yang ada untuk kita amalkan apa yang Nabi ajarkan. Dan dalam doa ini, kan, doa kita dah bincangkan ya muslimah, doa semua adalah zikir kita kepada Allah. Kita ingat kepada Allah. Sebab itu kita doa kepada Allah. Betul tak? Jadi kerana kita ingat kepada Allah, Allah Subhanahu Wa Taala tidak pernah menyia-nyiakan hamba-Nya yang ingat kepada Dia. Sehingga setelah kita makan itu tadi dalam keadaan yang kenyang, lalu kita baca doa tadi kan, Allah ampunkan dosa kita yang telah lalu. Kerana apa? Kita ingat Allah. Okey, kerana kita ingat Allah. Tadi kan ada perkara yang kita kongsikan juga tadi, iaitu kalau kita lihat pada nota kita yang di sini ya, kita kata seseorang itu disyariatkan menyebut nama Allah dan memanjatkan pujian kepada Allah dalam keadaan berikut. Jadi ada makan dan minum, mengenakan pakaian, keluar dan masuk rumah, naik kenderaan, masuk dan keluar tandas. Ustazah tidak nyatakan semua doa ni di sini sebab kita tak cukup masa muslimah. Tapi Ustazah harap insya-Allah, okay, mudah-mudahan semuanya ada kekuatan untuk mencari ataupun mengambil tahu. Bila saya baca doa masuk tandas, doanya saya ambil daripada mana? Hadisnya daripada mana? Kan? Jadi di sini Ustazah cuma berikan 1-2 sahaja sebagai contoh yang boleh kita amalkan. Jadi tadi Ustazah berikan contoh berkenaan dengan doa sebelum makan, kemudian doa setelah makan. Dan di sini ada satu contoh doa yang Ustazah bawakan berkenaan dengan doa keluar rumah. Oh, kita tahu Ustazah doa ini, betul? Kita tahu doa ini, tapi apakah hadisnya? Apakah kata Nabi SAW berkenaan doa ini? Apa kata Nabi? Idza kharaja ar-rajulu min baitihi faqal. Jika seseorang keluar dari rumahnya dan mengucapkan Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Maksudnya apa muslimah? Dengan nama Allah aku bertawakal kepada Allah. Tidak ada daya dan kekuatan kecuali dengan izin Allah. Qala yuqalu hina idzin hudita wa kufita wa wuqita fatanahha lahu syayatin. Maka dikatakan ketika itu engkau akan diberi petunjuk, dicukupkan dan dijaga. Syaitan pun akan menjauh darinya. Kita keluar rumah, kita baca doa tadi ya muslimah, kita baca doa tadi tu kan.
Yang Nabi ajarkan ini, doa ini kita baca. Apa tadi? Bismillahi tawakkaltu ala Allah wa la hawla wa la quwata illa billah. Kemudian akan dikatakan kepada kita hudita wa kufita wa wuqita. Engkau akan diberi petunjuk, dicukupkan dan dijaga. Pada masa itu juga syaitan dia menjauh daripada diri kita ketika kita keluar daripada rumah tu tadi. Ketika kita keluar daripada rumah itu tadi, syaitan menjauh daripada diri kita setelah kita membaca doa tersebut. Lalu apa kata syaitan yang lain? Ada dialognya di sini. Fayaqulu lahu syaitanun akhar, kaifa laka bi rajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? Maka syaitan yang lain akan mengatakan kepada syaitan yang menjauh daripada diri kita itu tadi, bagaimana engkau mengganggu seseorang yang telah mendapatkan petunjuk, kecukupan dan penjagaan? Hadis riwayat Abu Daud dengan sanad yang sahih. Cantik doanya. Sebab itu ya, bila kita belajar, kita tahu hadisnya, kenapa Nabi SAW mengajarkan kita dengan doa ini, agar diri kita terjaga daripada syaitan. Saat kita melangkahkan kaki kita keluar daripada rumah, ada banyak godaan, ada banyak perkara-perkara yang tidak baik mungkin kita boleh lakukan ataupun kita nak lakukan. Namun, bila kita baca doa ini, insya-Allah terjagalah diri kita, dicukupkan kita, diberikan kepada kita dengan petunjuk yang baik-baik. Moga kalau kita ada keinginan untuk buat ataupun melakukan perkara yang tidak baik, kita terjaga daripada perkara-perkara tersebut. InsyaAllah. Okey, baik Muslimah. Seterusnya ya, kalau kita lihat pada kitab kita di sini, kita masuk semula pada muka surat 443. Pada perenggan yang berikutnya dikatakan begini Muslimah, disyariatkan pula memanjatkan puja dan puji kepada Allah Ta'ala ketika bersin, ketika melihat ada orang yang terkena bencana dalam agama dan dunia, ketika bertemu dengan saudara, saling bertanya satu sama lain tentang keadaan masing-masing, dan ketika terbarukannya nikmat-nikmat yang disukai serta hilangnya apa-apa yang tidak disukai dari bencana. Atau dengan kata lain, kita berdoa ketika bersin, ketika melihat orang ditimpa musibah dan perkara-perkara yang telah disebutkan tadi. Semua ini adalah zikir kita kepada Allah yang membuktikan kita ingat kepada Allah. Dan antara doa yang boleh kita baca yang Nabi SAW ajarkan ketika kita melihat ada orang yang ditimpa dengan musibah. Dan di sini saya datangkan hadisnya. Saya tahu ramai antara kita yang mungkin tidak pernah mendengar doa ini ataupun pernah dengar cuma lupa ataupun tak pernah dengar langsung. Antara dua lah tu ya. Okey. Baik, apa kata Nabi Muslimah? Man ra'a sahiba bala'in. Siapa yang melihat orang ditimpa musibah? Faqal, maka dia berdoa, Alhamdulillahilladzi afani. Segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan aku mimma betalaka bih, dari musibah yang menimpamu, wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, dan memberi kelebihan kepadaku atas semua yang diciptakannya dengan kelebihan yang sempurna. Apa kata Nabi? Illa ufiya min dhalikal bala kainan ma kana ma'asha. Melainkan dia akan diselamatkan dari musibah tersebut selama dia hidup. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dengan sanad yang hasan. Jadi ini doa yang kita baca Muslimah bila kita melihat ada orang yang ditimpa dengan ujian dalam kehidupan mereka, ditimpa dengan musibah. Kita baca untuk diri kita. Okey, kita baca ni untuk diri kita. Bukan kita baca di hadapan dia ya. Jangan salah faham. Ini bukan maknanya kita suka dia berhadapan dengan musibah sebab tu kita ucap alhamdulillah, bukan begitu. Tetapi yang kita ucapkan alhamdulillah ialah kerana Allah pelihara kita daripada terkena ataupun ditimpa musibah sebagaimana orang lain. Alhamdulillah, ada orang yang lebih teruk daripada saya. Begitu. Okey, mungkin kita rasa ujian yang Allah timpakan dalam hidup kita ni Muslimah dah begitu berat. Ujian yang Allah letakkan dalam hidup kita dah begitu berat. Tapi kemudian bila kita lihat mungkin ada kawan kita, ada saudara mara kita, ada orang lain yang kita lihat
ditimpa dengan satu musibah yang begitu besar, kita kata Alhamdulillah, kita Allah tak kenakan dengan musibah yang begitu, yang mana mungkin kita rasa kita tak mampu untuk berhadapan dengan musibah tersebut. Sebab itu kita doa kepada Allah, kita panjatkan pujian kepada Allah kerana Allah tidak timpakan ia ke atas diri kita. Bukan sebab kita happy kawan kita kena musibah, bukan gitu. So jangan salah faham berkenaan dengan doa ini. Bila kita lihat orang dikena dengan musibah, kita ucap Alhamdulillah, ia adalah untuk diri kita. Okey, walaupun tadi kan doanya ada apa berkenaan dengan mimma btalaka bi, yang dari musibah yang menimpamu. Okay, sebab itu kita jangan baca doa ini kuat-kuat di depan kawan kita. Nanti kawan kita ingatkan kita Alhamdulillah pula atas musibah yang dia kena, ataupun atas musibah yang ditimpakan ke atas dia. Jadi ada di kalangan perawi hadis, ketika mereka meriwayatkan hadis ini, disebutkan bahawasanya doa ini dibaca perlahan dan di dalam hati kita. Okey, doa ini dibaca perlahan-lahan dan dibaca dalam hati kita. Tu Alhamdulillahillazi afani. Saya ulang sekali lagi doanya. Alhamdulillahillazi afani mimma btalaka bi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Nabi kata apa? Siapa yang baca doa ini, melainkan dia akan diselamatkan dari musibah tersebut selama dia hidup. InsyaAllah muslimah. Okey? InsyaAllah. Kita doa, kita baca dan kita yakin. Baik, seterusnya ya, kita lihat di sini. Kita memuji Allah dalam semua keadaan. Suka dan duka, susah dan senang. Susah dan senang. Sebab begini muslimah, bila kita, setelah kita baca doa, setelah kita baca zikir pagi itu kan, kemudian kita memulakan aktiviti harian kita, kita keluar rumah, kita pergi pasar pun ada doanya, kita jumpa kawan kita, Assalamualaikum kita ucapkan, kemudian bila kita diberitahu dengan kabar yang gembira, apa yang berlaku di atas kawan kita, Alhamdulillah kita ucapkan. Semua ini adalah zikir. Ada perkara yang menggeramkan hati kita, kita nak sabar, kita ucap apa? Astaghfirullahalazim. Contohkan nak sabarkan diri kita kan, istighfar kita banyak-banyak. Kemudian ada perkara-perkara yang ditimpa dengan musibah dan sebagainya, mungkin dalam perjalanan itu tadi kita nampak orang terkena musibah, kita baca doa itu. Ini menunjukkan kita tidak terlepas dalam hidup ini membaca zikir kepada Allah. Sebab itu, bila kita kan lihat perkara yang kita suka atau tidak suka, masih lagi ada ucapan zikir yang kita panjatkan kepada Allah. Sebagaimana yang Nabi SAW ajarkan kepada kita. Iaitu, di sini Aisyah radhiyallahu anha menyaksikan ucapan Nabi yang mana dia kata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ra'a ma yuhibbu qal. Aisyah kata apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat sesuatu yang baginda suka, baginda ucapkan apa muslimah? Di sini Aisyah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus salihat. Yang warna biru ya, okey. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus salihat. Segala puji bagi Allah yang dengan nikmatnya semua kebaikan menjadi sempurna. Dan apabila melihat sesuatu yang tidak disukai, baginda ucapkan apa? Alhamdulillahi ala kulli hal. Masih lagi kita puji Allah sebagai satu bentuk doa dan zikir kita kepada Allah. Bila kita lihat sesuatu yang kita tidak suka, yang tidak menyenangkan hati kita, kita masih lagi panjatkan pujian kepada Allah. Apa kita ucapkan muslimah? Alhamdulillah ala kulli hal. Itu namanya zikir kita kepada Allah. Okey, itu adalah zikir kita kepada Allah. Dan kita perlu faham, ketika kita doa, ketika kita zikir kepada Allah, Nabi sukakan yang ringkas. Nabi amat menyukai yang ringkas. Sebab itu ya muslimah, bila kita rujuk pada muka surat 444, pada perenggan kita yang terakhir sekali di bawah itu. Di sini kita dah masuk kepada kesimpulannya. Okey. Di bawah ini ada satu fasal. Okay, ada satu bahagian subtopik yang mana menyebutkan berkenaan dengan Nabi menyukai zikir dan doa yang simple namun bermakna luas.
namun bermakna luas, dan hal ini ada diajarkan kepada Juwairiyah binti Al-Harith. Nabi pernah ajarkan kepada Juwairiyah binti Al-Harith. Cuba lihat ya muslimah pada muka surat 445. Pada muka surat 445 di situ ada hadis dari Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, dari Juwairiyah binti Al-Harith radhiyallahu anha. Radhiyallahu anha. Anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha bukratan hina salla subha wa hina fi masjidiha. Bahawasanya Nabi SAW pernah keluar dari sisinya di satu pagi. Maknanya setelah itu Nabi keluar, mula Nabi nampak dia, kemudian Nabi keluar pada pagi hari ketika hendak solat subuh, sedangkan dia di tempat solatnya. Jadi Juwairiyah di tempat solatnya. Kemudian Nabi pun kembali setelah waktu duha dan dia masih lagi duduk di tempat solatnya. Maka Nabi pun bertanya kepada Juwairiyah. Apa kata Nabi muslimah? Kata Nabi begini. Nabi kata gini kepada dia. Kamu masih seperti keadaan ketika aku meninggalkan kamu? Jadi dia jawab, ya. Maka Nabi SAW pun bersabda, aku telah mengucapkan 4 kalimat sebanyak 3 kali. 4 kalimat sebanyak 3 kali setelah meninggalkanmu, yang mana kalau kalimat itu ditimbang dengan apa-apa yang engkau baca sejak pagi tadi kan, nescaya akan menyamainya. Apa dia muslimah? Di sini ada 4 kalimat yang kita baca 3 kali, Nabi kata ianya menyamai. Bacaan yang banyak kita baca. Daripada lepas subuh tadi kan, kita duduk sampai waktu duha, contohnya kan. Kemudian lepas duha pun masih lagi duduk situ, mungkin kita berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Nabi ajarkan kepada Juwairiyah dengan satu zikir yang mana Nabi kata kalau ditimbang dengan apa-apa yang dibaca, maka dia akan sama beratnya. Apa dia? Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Maha suci Allah dan segala puji kepadanya, sebanyak makhluk ciptaannya dan keredaannya, seberat timbangan arasy-Nya dan keluasan kalimat-kalimatnya. Ya, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Doa ini muslimah ada dalam kitab kita, yang mana ianya menjadi pengakhiran kepada perbincangan dalam kitab ini. Bila kita ya muslimah dalam hidup kita ini, kita buat apa jua perkara dan kita mulai ia dengan doa, itu bermakna kita zikir kepada Allah. Agama kita, Masya Allah Tabarakallah, mengajarkan kepada kita setiap apa yang kita buat ada je doa yang Nabi ajarkan. Betul tak? Kalau kita lihat kepada contoh-contoh yang telah Ustazah tampilkan, ada doa yang Nabi ajarkan. Sejak kita nak tidur, kita bangun tidur, lepas tu kita zikir kepada Allah, kita nak keluar rumah kan, kita siap-siap kan, ada doa, kita pakai baju dan sebagainya. Cuma kita tidak lampirkan di sini. Namun yang pastinya, bila kita dalam keadaan yang sentiasa berdoa kepada Allah, ketika kita nak memulakan sesuatu pekerjaan kita, itu bermakna kita usahakan diri kita untuk jadi hamba Allah yang lidahnya sentiasa basah dengan zikrullah. Dan itulah kita seharusnya sebagai seorang hamba 24 hours dalam hidup kita ini. Bila kita, sejak kita bangun tidur sampailah kita nak tidur tu nanti kan muslimah, lidah kita sentiasa zikir kepada Allah. Cantik hidup kita jika begitu keadaannya. Dan bagi saya, penutup bagi kitab ini juga cantik. Kan? Penutup bagi kitab ini juga cantik. Ditutup dengan satu tajuk berkenaan dengan keutamaan zikir, yang akhirnya dengan keutamaan zikir itu ianya menceritakan betapa kita sebagai hamba Allah, sebagai umat Nabi SAW, kehidupan kita amat memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala.
Okey? Kehidupan kita ini amat memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap hari, setiap ketika, lidah kita, ucapan kita, kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menunjukkan bahawa hidup kita ini tidak boleh dipisahkan daripada mengingati Allah. Kita dalam hidup ini tak boleh kita nak tinggalkan Allah. Tidak boleh, muslimah. Kita amat perlukan Allah. Maka kitab ini mengajarkan kepada kita di akhirnya, daripada hadis yang pertama hinggalah hadis yang ke-50 kita baca ni, muslimah. Masya Allah, bagi saya, dah berapa tahun dah kita bincang kitab ni? Lama sangat-sangat. Nak dekat 6 tahun ada? 7 tahun ada? Okey, mungkin 6-7 tahun ataupun mungkin 6 tahun lah. Kita ambil 6 tahun. Lama sangat kita bincangkan tentang hadis-hadis dalam kitab ini. Dan kemudian ditutup dengan satu perbincangan yang begitu Masya Allah bagi saya. Membuktikan bahawasanya setiap hadis yang Nabi ajarkan kepada kita, yang dah kita bentangkan syarahnya, yang kita baca, kita hayati, dan kalau kita hafal, ia adalah sesuatu yang baik untuk hidup kita. Zikir kepada Allah, ia adalah sesuatu yang tidak boleh kita tinggalkan. Ia termasuk doa harian kita sehari-hari. Jika kita tinggalkan, kita akan jadi hamba Allah yang rugi. Kerana apa? Nyawa kita, setiap daripada nafas kita ini adalah milik Allah. Sebab itu, puji dan puja kita hanya perlu kita panjatkan kepada Allah. Itulah yang ditampilkan dalam kitab ini sebenarnya daripada hadis yang pertama hinggalah kepada hadis yang ke-50. Okey, muslimah, tahniah saya ucapkan kepada semua yang mengikuti pengajian saya daripada hari pertama hinggalah kepada kita dah menghatamkan kitab ini. Masya Allah, tabarakallah. Terima kasih. Terima kasih saya ucapkan di atas perjuangan, di atas konsisten yang ada pada diri masing-masing untuk setiap masa mengikuti pengajian kuliah duha saya di Masjid Asy-Syafa'ah. InsyaAllah, mudah-mudahan doakan kita akan sambung juga kuliah ini tetapi dengan kitab yang baru. Cuma mungkinlah kitabnya perlu lagi dikonfirmkan ada ke tidak. Okey, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan kekuatan untuk terus-terusan menjadi muslimah yang salihah dan juga bukan sahaja mempelajari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi kita hayati, kita hafal dan kita amalkan dalam kehidupan kita hinggalah ke nafas kita yang terakhir. Hingga di sini sahaja, muslimah. Saya tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.